Assalamualaikum, assalam sejahtera. So pada hari ini saya ingin memberikan sedikit pandangan tentang ubat charges, di mana saya telah banyak kali menjemput tentang aplikasi ini, di mana ubat charges ini merupakan sebuah aplikasi untuk mencari keyword di dalam jika anda nak membuat blog atau nak membuat post, atau anda hendak update judul kata di Shopee mengikut kata kunci yang dicari oleh pelanggan, anda boleh menggunakan Uber Suggest. Di mana Uber Suggest ni dia mengumpulkan semua maklumat di Google, di mana mereka akan tahu mana keyword kunci yang dicari oleh masyarakat terkini. Tapi saya akan terangkan dulu. Anda boleh sign in ubat charges ini secara percuma, di mana anda akan dapat interface sebeginilah di dashboard anda. Saya dahulu pernah membeli bulanan untuk ubat charges ini ketika saya punya e-commerce website lah, tapi sekarang saya tidak lagi meneruskan lagi. Terus saya menggunakan version percuma sajalah. Tetapi melalui version percuma anda boleh melihat prestasi anda punya blog dengan detail. Sebagai contoh di mana saya punya sebuah blog dan anda ada blog, dan saya punya organic trafik sebulan sebanyak 173 organic traffic, dan backlink saya adalah sebanyak 23,000. Backlink ni adalah dipanggil internal link di mana internal link saya, URL saya berkait dengan website-website lain. Keyword yang saya masukkan ada 15 keyword, dan jika terlihat anda boleh juga audit anda punya blog. Di sini ada klik saja, dia akan pergi ke sini, anda masukkan anda punya URL dan anda tunggu search, anda tunggu sekejap. Okey, so untuk anda endorse blog ini okey, ini saya jelaskan apa gunaan ubat suggest ini di mana anda melihat prestasi blog anda bagus atau tidak menggunakan ubat suggest. Okey, hari ini saya 14 bulan so on page SEO saya 76, tak bagus sebenarnya sebenarnya kalau 85 lagi bagus lah. So artinya organic monthly saya 1075 sebulan. Okey, sebenarnya tambah kurang organic keyword saya 730, bagus. Backlink saya memang cukup bagus lah, kerana blog ini adalah sebuah blog yang telah lama dia lebih kurang 11 tahun. Backlink saya cukup tinggi lah dia maksud how many incoming hyperlink from other website to this domain. Okey, di mana dia telah membuat 165 pages untuk dia check. Dia tidak check keseluruhan kalau nak check anda kena beli. Okey, belilah nanti nanti juga harga dia. So SEO discover ada 10 pages low count, duplicate notification 4 pages duplicate. So yang inilah penting jika anda menggunakan ubat charges, anda dapat buat analisis yang on page anda ni SEO adalah drop, dan anda kena perbaiki Maksudnya SEO yang baik, anda punya trafik akan baik, anda punya monthly organic akan naik secara tidak langsung So anda tahu anda punya 214 isu di sini. So 10 pages low account senang saja. Kurang anda top up lah ayat tambahan untuk 10 muka surat anda tu Kalau terutama untuk blogger baru lagi mudah, kerana anda dapat repair secepat yang mungkin Jika anda blogger selama anda beribu-ribu artikel, anda tidak mampu untuk betulkan kembali, mengambil masa yang cukup lama So untuk blogger baru, saya cadangkan anda gunakan ubat charges ni untuk dimasukkan ke dalam sebagai daripada maintenance anda untuk blog. Dia percuma, anda dapat masuk satu projek di sini lah, satu new project, satu klik sini, masukkan maklumat blog anda semua, dan anda boleh masukkan Saya dapat 4 kerana saya dahulu pernah membeli ubat saja sini untuk plan dan pricing dia Okey, artinya saya tahu saya punya masalah. Apa yang saya boleh tengok? Site speed saya. Dari segi ini adalah desktop Dari segi desktop very good So artinya saya boleh memahami desktop saya cukup laju. Apa kata kalau saya pergi ke mobile phone? Loading time saya
untuk loading time untuk membuat adalah teruk. So yang ini berkait rapat dengan server Blogspot lah, di mana saya menggunakan server secara percuma, hosting secara percuma dari Blogspot, dan saya tidak mampu untuk mengawal dari segi loading time. Walaupun saya telah membuat uh, template homepage yang ringan, tetapi saya punya loading time agak tinggi lah. Atau mungkin salah saya juga kerana meletakkan banyak iklan-iklan di website saya pun merupakan salah satu masalah, serta gambar-gambar yang saiz besar juga merupakan masalah, menyebabkan loading time saya tinggi. So saya akan improve yang ini, di mana loading time yang terlalu tinggi akan menyebabkan kita kehilangan trafik. Saya pernah jelaskan dalam uh, video saya yang lalu, di mana sekarang mengenai algoritma terbaru Google, mereka mahukan 2.5 second untuk loading time, berbanding dengan saya 11.74. Rasa macam mana? Memang Google benci dengan saya punya blog lah. Walaupun blog saya sudah berumur 11 tahun, tetapi view saya yang 1000 lebih. Kenapa? Kerana inilah makin benci dengan saya. Membaca tiba-tiba boleh benci juga. Anda boleh lihat lebih detail lah untuk memahami apa maksud-maksud ini. Okay, so inilah tujuannya. Salah satu tujuan ubat suggest untuk melihat performance blog anda. Selain itu juga anda boleh mencari keyword untuk lihat apakah keyword yang sesuai untuk blog anda. Contohkan anda membuat keyword tentang Shopee Ads di Malaysia, Malaysia. So ada 1000 volume untuk Shopee Ads ni. Difficulty dia adalah dia harus bawah 40 kalau nak dapat lagi bagus lah. Page rendah. Okey, anda boleh dapat ni. Inilah keyword yang sering digunakan lah. So jika anda membuat jodoh atau iklan atau artikel, anda harus pilih yang berwarna hijau ni. Gunakan kata kunci ni. Kerana kalau ni adalah dinamakan SEO difficulty. Lagi tinggi, lagi susah SEO nak pakai, kerana ramai yang mencari kata kunci ni. So kita guna kata kunci yang medium. Di mana kita guna kata kunci yang warna hijau ni, 33. Buat tajuk Shopee Ads Trick. So kita berpeluang untuk mendapat carian di enjin carian Google. So faham jika nak tambah, nak lebih, tambah duit. Dan juga kita juga boleh tak ada idea nak buat tentang Shopee Ads. So artinya ada juga content idea di sini. Anda boleh baca artikel di sini dan juga boleh mengubah sesuai menjadikan lebih cantik lagi. Anda punya artikel bagus tak? Artinya anda boleh cari keyword untuk kedai anda, dan benda sama anda boleh cari keyword popular, dan pada sama juga anda boleh menggunakan artikel-artikel ini untuk menambahbaikkan artikel anda pada kata. Bukan copy and paste lah, ingat anda ambil idea mereka, content mereka. Sebab tu dia bagi sini contents idea. Faham? So inilah satu caranya. Dan juga keyword list, content idea saya terangkan tadi, semua sini anda boleh searching di sini untuk mengetahui apakah kelebihan ubat saja sini. Saya menggunakan ubat saja sini untuk membuat artikel di blog saya. Seperti saya katakan dahulu di video saya yang lalu, jika anda bloggers baru, anda memerlukan 6 artikel setiap hari. Dan bagaimana artikel anda boleh menggunakan ubat suggest sebagai salah satu daripada guide anda untuk buat artikel, terutama jika niche tertentu lah. Niche saya sekarang untuk anda berus adalah Shopee, betul. So saya mencarikan Shopee Ads, Shopee Discovery Ads, Shopee Tricks, semua saya boleh tulis kat sini, dan saya boleh mengambil beberapa artikel di sini, dan saya boleh upgradekan lagi artikel ini. So lagi mudah untuk saya membuat artikel. Kedua, dia juga memberikan penerangan tentang saya punya kekuatan blog saya yang tidak bagus sekarang ini. Terus saya akan improve, terutama di bahagian loading time ini. Saya akan improve juga. Saya salahkan hosting, tapi salah saya pun ada. Mungkin email saya besar, mungkin terlalu banyak video di dalam, mungkin menyebabkan lambat, atau banyak external link saya masukkan dalam saya punya blog pun menyebabkan blog saya menjadi lambat. So ini semua adalah faktor-faktor yang boleh anda baiki. Macam mana anda nak baiki blog anda jika anda tidak tahu
Apakah masalah blog anda? Ini datanya ubah saja. Bagaimana nak buat keyword jika tak tahu macam mana untuk buat content ID anda? Ini datangnya keyword search oleh ubah saja. Anda boleh gunakan idea ni. Okay. So, berapa price dia kalau nak join? Hai, murah saja. Individual 12 USD sebulan. Business anda ambil ni lah. Satu yang kita website kan. Anda ada di satu website saja, cukup ambil yang ini. Tetapi jika ambil lifetime, anda kena bayar 120 USD selama-lamanya tanpa perlu bayar lagi. Ini panggil get a lifetime plan. So, jika anda betul serius dalam bidang blogging dan anda ingin memahami tentang teknik-teknik blogging dan anda ingin cepat naikkan blog anda, saya mencanangkan anda ambil Uber Suggest untuk 120 USD ini. Dan juga jika anda punya kedai Shopee dan anda ingin membuat judul kata kunci yang sesuai, anda juga boleh menggunakan Uber Suggest. Di mana Uber Suggest ini memang satu pencairan yang cukup tinggi. Pencipta adalah Neil Patel. Jika anda lihat, anda boleh search di mana siapa ini Neil Patel. Saya pun baru lepas tonton video Neil Patel tadi ni. Dengan budak ni. Saya memang suka Neil Patel ni sebab dia merupakan salah satu daripada world top marketer. World marketer dan juga blogging dan juga vlog. Inilah kelebihan Neil Patel sebenarnya. Saya, jika ada masa anda boleh mohon subscribe YouTube dia dan lihat selalu. Tengok 930,000 subscribe, hampir 1 juta untuk education di dalam rasa-rasa blogging, landing page dan semua sebagainya. So inilah ciptaan dia yang telah dibuat dan saya mencanangkan anda menggunakannya untuk mendapatkan rahsia-rahsia bagaimana mendapatkan content idea, juga melihat kelemahan blog anda. Okey. Okeylah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa subscribe YouTube saya pada hari ini. Dan anda boleh cek. Alright. Terima kasih.